Okay, welcome back guys. Assalamualaikum. Jangan lupa untuk isap vape. Oh, padu. Okay, aku isap tobacco coffee. Korang isap apa? Okay, kali ni kita bersama. Welcome back to my channel, Hasif Meka. Dan kali ni kita akan react another reaction, another rap. Alright? So, aku tak tahu macam mana apa yang tengah berlaku. Dah tak ada dah. Lepas titik nombor dengan keklik, senyap terus. Lepas keluar cloud, terus senyap. So aku nak react another reaction lah, iaitu lagu baru Kelabu. Okay, Kelabu Yoni Boy dan juga Azlan Typewriter. Azlan Typewriter is betapa legend lah. Sebab aku suka dia zaman dia punya geng yang lama kan. Cuba kau ingat balik. Cuba kau ingat balik. Putar balik. Tak tahan, sahabatku tak tahan Malaya. Lepas tu dia keluar ke Typewriter. Alright. So, Azlan ni aku suka vokal dia. Dia serak-serak basah yang boleh tarik. Ya Allah. Kalau dengar tu, na'udzubillah. Kan? So, tapi kali ini kita akan dengar bersama dengan korang lah. So, Kelabu apa nama? Azlan Typewriter dulu dulu tim mana aku lupa lah. Damn girl. Okay, tanpa kita membuangkan masa. Alright, so kita akan dengar lagu Kelabu. Tak nak cakap banyak lah dengan korang. So kalau kau belum subscribe, kau suka ni, kau boleh subscribe terus ke channel aku. Dan aku buat reaction untuk rap underground dan juga mainstream. Alright, sekarang aku dendangkan korang sebuah lagu rap Kelabu Yoni Boy dan Azlan Typewriter. Let's go. Alright. Oh, Yoni Boy. Starting with Yoni Boy. Yoni Boy ni aku suka lah. Dia salah seorang yang macam talented. Dia punya flow dengan dia punya words tu sangat berbeza, tak ada orang lah. Nice. Woo, Azlan. Aku suka lingkuk ni. Damn. Alright. Okay. Lagu ni mungkin slow sikit. Tapi kau tahu kan Yoni Boy sebenarnya tak boleh nyanyi kan? Tapi it's okay. Baik tu. Woo. Okay. Nak terjatuh tadi perempuan ni. Alright. Akan jadi right. Come on, chorus guys. Tak ada chorus ke? Ini the music. Bersamakanlah. That's all. Serius lah, itu saja geng. Aduh, itu saja, la ilaha illallah. Aku punya lah. Aku punyalah tunggu. Apa-apa pun itu saja lagunya. Aku tak tahulah, mungkin lagu ini untuk OST mana-mana drama ke movie ke, aku tak tahu.
tapi quite nice. Cuma dia hanya sampai macam tu saja. Dia tak ada yang macam hype gila tau. Tak ada. Apa-apa pun, aku tak tahu nak cakap apa. Agak terkecewa. Okay, terima kasih kerana menonton dan menengok YouTube channel ini. Jangan lupa share, like dan tekan button subscribe. Assalamualaikum.